Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim menyangkal dakwaan kononnya beliau merupakan dalang di sebalik penyebaran video intim yang dikaitkan dengan Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azbin Ali untuk menjatuhkan kerjaya politiknya. Tegas Ahli Parlimen Port Dickson itu tiada sebab baginya atau penyokongnya untuk terlibat dalam perbuatan sedemikian. Ditemui di Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Parlimen Port Dickson, ini jawab Anwar ketika ditanya mengenai isu hangat tersebut. Sudah ada fitnah, tak boleh dijawab dengan fitnah. Itu satu. Dan keduanya, apa alasan untuk kita buat kerja itu? Ada orang kata kerana ancaman. Ancaman apa? Dia daripada satu parti, daripada Pakatan Harapan. Dan kalau kedudukan saya itu, sudah ada perjanjian, PM sendiri bagi pengakuan. Secara peribadi, minggu lalu pun PM bagi pengakuan sekali lagi. Semua parti bagi dukungan, keadilan, DAP, Amanah Bersatu. Jadi tak ada masalah bagi saya. Okey. Beliau mengulas cakap-cakap pihak tertentu, kononnya penyebaran video itu didalangi kem beliau dan Naib Presiden PKR Rafizi Ramli untuk membunuh kerjaya politik Azbin yang dianggap menjadi ancaman kepada perjalanannya sebagai Perdana Menteri ke-8. Dalam hal ini, jelas Anwar, kesemua empat parti di bawah Pakatan Harapan PH bersetuju dan menyokongnya sebagai pengganti Tun Dr. Mahathir Mohamad. Malah tegasnya, perjanjian berhubung kedudukannya itu telah lama dibuat dan tiada sebab untuknya berasa terancam dengan mana-mana individu. Ditanya sama ada senario itu akan menggugat kepercayaan anggota dalam parti, Anwar berkata beliau percaya ia tidak akan berlaku.